Bagi menyemarakkan lagi sambutan Bulan Kebangsaan tahun ini, pelbagai agensi di Kelantan bersatu padu mengadakan program berteraskan kemerdekaan ke-66 tahun. Amirul Hafiz Rosli ada perinciannya. Antara agensi yang sentiasa ke depan dalam memberi kempen dan hebahan berkenaan Bulan Kebangsaan adalah Jabatan Penerangan Japan Kelantan. Pengarahnya, Nur Aswadi Makno berkata, kempen dan hebahan melalui unit bergerak Info on Wheel antara salah satu kaedah berkesan menyeru masyarakat bersama-sama mengibarkan jalur gemilang. Harapan kita semoga kempen ini dan juga sambutan Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia pada tahun ini dapat disambut dengan baik, dengan semarak dan kita sama-sama menggelorakan sambutan tersebut. 200 program dilaksanakan di seluruh Kelantan sejak 16 Julai lalu hingga 16 September ini bagi menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia tahun ini. Kemeriahan sambutan juga dirasai menerusi program Semarak Kemerdekaan STEM at Merdeka 2023 bermula 21 Ogos hingga 14 September oleh Pembandaran Perpustakaan Awam Kelantan PPAK. Penolong pengarahnya, Muhammad Aziz Zainuddin berkata, pelbagai aktiviti menarik dianjurkan antaranya pameran kemerdekaan, pertandingan DK Barat dan forum kemerdekaan. Turut disediakan keahlian perpustakaan secara percuma. Jadi program ini kita dengan tema STEM at Merdeka. Jadi kita laksanakan program STEM at Merdeka ini kerana kita nak perkenalkan Malaysia ini sebagai sebuah negara yang perlu menuju ke depan untuk bergerak bersama dengan STEM. Seperti kita tahu, STEM ini Sains, Teknologi, Engineering and Mathematics. Sementara itu, Jabatan Penyiaran Kelantan, RTM Kelantan, sambutan kali ini akan berlangsung di Kampung Cerek, Gua Musang. Warga kerja RTM Kelantan akan berkampung di lokasi itu selama 2 hari dengan aktiviti yang menarik antaranya DJ Corner, seloka bersahut dan persembahan wayang kulit. Kelantan FM telah merancang pelbagai rancangan yang menarik untuk belia-belia di negeri Kelantan ini. Antaranya ialah kita merancang untuk membuat kuis sempena Bulan Kebangsaan. Kita juga telah merancang menerbitkan rancangan drama khas Merdeka dan juga dokumentari khas sempena Merdeka. Bagi rakyat Kelantan, biarpun Hari Kebangsaan tahun ini disambut dalam pelbagai cara, matlamat memupuk rasa cinta dan semangat patriotik terhadap negara khususnya pada generasi baru tetap tumpuan utama. Ayo kita semarakkan rasa cinta akan negara dengan mengibarkan jalur gemilang pada Bulan Kebangsaan ini, tidak kiralah di kenderaan atau di rumah, agar roh atau semangat kemerdekaan itu terus mekar dalam sanubari. Bersatu padulah rakyat Malaysia, negara makmur terus berwawasan. 66 tahun negara merdeka, tekad perpaduan penuhi harapan. Amirul Hafiz Rosli, RTM.